sahabat ke tali gantung. Kegiatan paruti berpuak ketaluan di masjid. Assalamualaikum, salam sayangi Malaysia Kum, N5 edisi Khamis 24 Oktober bersama saya Nazri Fahmi Syukri. Selain tajuk-tajuk utama tadi, kita akan berita langsung ke negeri-negeri. Kami akan mulakan dengan perkembangan dari Pahang bersama Atirah Aswah. Kemudian kita ke Bumi Kenyalang bersama Muhammad Azizi Rahim yang menanti di Kuching. Seterusnya ke negeri di bawah bayu bersama Jovinia Jim Lajim. Dan akhir sekali berita langsung JAKIM dari Komplek Islam Putrajaya bersama Aisyah Al-Basri. Semuanya seketika nanti, setia bersama N5. Dimulakan dengan berita ini terlebih dahulu, tiga individu dijatuhi hukuman gantung sampai mati oleh Mahkamah Tinggi Shah Alam selepas didapati bersalah membunuh dengan niat seorang lelaki 3 tahun lalu. Hakim Dato' Abdul Halim Aman membuat keputusan itu selepas mendapati pihak pendakwaan berjaya membuktikan kes prima facie terhadap Muhammad Zuhaimi Madarus 33, Siti Nur Aisyah Abdul Wahab 28 dan Muhammad Rahmat Nazaruddin 25. Wartawan Gracie Aisyah Kedayan ada laporannya. Dalam keputusannya, Dato' Abdul Halim mendapati keterangan bersumpah ketiga-tiga tertuduh dalam kandang saksi tidak munasabah dan rekaan semata-mata. Mahkamah juga mendapati perbuatan ketiga-tiga tertuduh sangat kejam sehingga membawa pembunuhan tragik kepada Allahyarham Muhammad Fairul Hakimi Mokhtar, 24 tahun. Saksi ketujuh pendakwaan iaitu seorang saksi mata menyatakan dia nampak tertuduh Muhammad Rahmat memukul kepala si mati dengan kayu hingga menyebabkan kayu patah. Tertuduh Siti Nur Asiah mencadangkan mayat dibungkus dengan tilam serta diikat dan membuangnya ke dalam sungai di Seksyen 24 Shah Alam. Bapa Muhammad Fairul melakukan sujud syukur sebaik keluar dari pekarangan mahkamah. Meski sukar memaafkan perbuatan ketiga-tiga tertuduh, namun ibu bapa Allahyarham reda akhirnya kematian anak lelakinya terbela. Bukan sebab kematian anak saya sendiri. Anak yang saya lahirkan, saya kandungkan. Saya tak boleh nak cerita dengan orang macam mana perasaan saya bila saya tahu anak saya mati kena bunuh. Kalau anak saya mati accident ke, saya nampak kubur ini tak ada jasad, tak ada apa pun tak ada. Memang orang kata sedih sangat. Memang terlalu sedih pada saya. Mengikut pertuduhan, Siti Nur Asia dan Muhammad Zulhaimi didakwa bersubahat bersama Muhammad Rahmat untuk membunuh Muhammad Fairul antara jam 12.30 tengah malam hingga 1 pagi pada Ogos 2016 di sebuah pangsapuri Kelang Selangor. Muhammad Rahmat pula didakwa membunuh Muhammad Fairul pada 4 pagi di lokasi dan hari yang sama. Grace Aisyah Kedayan, RTM. Seorang lelaki warga Singapura dihadapkan ke Mahkamah Magistrate ICROW selepas didakwa terlibat dengan pembunuhan kejam isteri dan anak tirinya selepas 8 bahagian anggota badan mangsa dibuang ke dalam semak di Kampung Ladang Kerubung 2 minggu lalu. Bagaimanapun, tiada sebarang pengakuan direkodkan daripada tertuduh iaitu Syahrul Nizam Zuraimi, 31 tahun sejurus dua pertuduhan dibacakan secara berasingan dihadapkan ke Magistrate Muhammad Nazrim Ali Rahim. Tertuduhannya mengangguk sebagai tanda faham dan mendiamkan diri sepanjang prosiding pendakwaan. Mengikut pertuduhan pertama, tertuduh didakwa melakukan bunuh dengan menyebabkan kematian Nofazira Bidin, 27 tahun, di sebuah rumah di Taman Merdeka Jaya Batu Berendam antara 9 malam hingga 1 pagi pada 6 Oktober lalu. Bagi pertuduhan kedua, tertuduh turut didakwa melakukan bunuh yang sama terhadap Muhammad Iman Ashraf Abdullah, 11 tahun, di lokasi dan waktu sama. Tertuduh didakwa mengikut Seksyen 302 Kanun Kesesaan yang memperuntukkan hukuman mati mandatori. Terdahulu, pendakwaan yang dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Anis Najwan Nazari tidak mencadangkan sebarang jaminan, manakala tertuduh juga tidak diwakili peguam. Muhammad Nazrim pada penghakimannya kemudian menetapkan 16 Disember depan sebagai sebutan semula kes sementara menunggu laporan lengkap bedah siasat. Kira-kira 230 kg dadah pelbagai jenis diperintah untuk dilupuskan oleh mahkamah.
Dana tersebut termasuk heroin dan ganja dianggarkan berjumlah hampir RM10 juta. Menurut pemangku Ketua Penolong Pengarah Pelucuhakan Harta Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik JSJN Bukit Aman, Assistant Commissioner Dalby Singh Tanah Singh, kesemua kes dadah itu telah dibicara di Mahkamah Negeri. Dalby berkata proses pelupusan yang dijalankan itu melibatkan syarikat kualiti alam Sdn. Bhd yang berdaftar di bawah Jabatan Kualiti Alam Sekitar. Itu syarikat kualiti alam, di situ dia ada dia punya tempat incinerator dia, di mana dadah ini akan dilupuskan dengan cara incinerate di situ. So hari ini kita telah saksikan upacara di mana penyerahan eksibit yang telah selesai bicara dan ini akan dibawa ke situ untuk dilupuskan atau sebagainya. Tambahnya lagi, usaha ini merupakan pendekatan strategi penguasaan untuk mengurangkan bekalan dan permintaan dadah yang menjadi musuh nombor satu negara. Beliau berkata demikian dalam majlis pelupusan barang rampasan dadah di stor berpusat kontijen Pulau Pinang. Lebih 3,000 kartu minuman keras dan 8,000 batang rokok dirampas di Bay Pemeriksaan Kastam Pelabuhan Tanjung Pelepas, Gelang Patah, Jumaat lalu. Seorang lelaki warga tempatan berumur 29 tahun turut ditahan. Rampasan melibatkan barang tidak berkastam bernilai RM470,000. Hasil pemeriksaan ke atas dua kontainer tadi mendapati terdapat dua komoditi barang tak berkastam, iaitu minuman keras dan rokok. Dan kedua-dua buah kontainer tersebut, dalam kedua-dua kontainer tersebut, di samping pelbagai jenis minuman dan makanan ringan dari negara China. Suspek yang ditahan dikenakan jaminan sebanyak RM50,000. Kes tersebut disiasat mengikut Seksyen 135-1-A Akta Kastam 1967. Perkembangan banjir. Di Johor, jumlah penduduk terjejas banjir di pusat pemindahan sementara PPS di Pontian dan Batu Pahat kekal 435 orang daripada 100 keluarga setakat tengah hari tadi. Menurut Esko Kerajaan Tempatan Kesejahteraan Bandar dan Alam Sekitar Negeri Tan Chen Chun, seramai 380 penduduk terjejas daripada 87 keluarga masih berada di 5 PPS di Pontian. Hujan lebat di Pontian menyebabkan penduduk tidak dibenarkan pulang ke kediaman masing-masing walaupun ada segelintir yang mendakwa rumah mereka sudah boleh diduduki semula. Di Batu Pahat, 39 penduduk terjejas daripada 10 keluarga. 16 penduduk terjejas ribut melibatkan 3 keluarga di daerah itu ditempatkan di PPS Sekolah Kebangsaan Sungai Kajang. Dalam pada itu, banjir yang melanda Pontian sedikit sebanyak merencakan aktiviti harian penduduk. Kegiatan perniagaan ada yang terpaksa dihentikan seketika sementara menunggu banjir surut. Namun penduduk terjejas memuji penyediaan kemudahan asas yang disediakan di PPS seperti bantuan makanan dan perubatan. Mula-mula datang selai sepinggang, habis tak sempat apa kan. Nak jemberang pun takut kan, anak-anak pun itu je lah. Dengan ada bantuan sikit-sikit, okay, alhamdulillah. Harap-harap boleh balik lah, itu lah. Dah 3 hari, 4 hari dah tak kerja. Pesakit macam ni dia lebih sensitif pada bakteria kan. Banjir mesti bakteria banyak kan. Jadi bawa kat sini ada doktor pantau, ada pasukan keselamatan pun apa-apa kecemasan terus boleh buat secara automatik terus pergi hospital lebih senang. Sementara itu, hujan lebat sejak semalam telah menyebabkan kawasan di Sekolah Kebangsaan Nyalau Binturu Sarawak dinaiki air dari sungai bersebelahan. Sesi persekolahan dibatalkan hari ini sekaligus menjejaskan 171 murid sekolah. Setakat pagi tadi, jalan masih tidak dapat dilalui kenderaan ringan. Bagaimanapun, menurut Pegawai Pertahanan Awam Bintulu, Kapten Zuriza Syarkawi, tiada pusat pemindahan sementara dibuka dan tidak melibatkan kemalangan jiwa. Kerjasama serta bantuan aset daripada agensi keselamatan turut dijalankan bagi kemudahan pengundi menunaikan tanggungjawab. Dan alhamdulillah,
pegawai pengurus bagi P165 Pontian ini, Tanjung PI di Pontian ini adalah pegawai daerah sendiri, yang mana pegawai daerah adalah pengerusi yang terkuasa bencana banjir. Jadi kita dah bersedia sebab dengan pegawai pengurus sendiri, RO, adalah musim bencana. So kita dalam keadaan siap-siap insyaAllah untuk menghadapi sebarang kemungkinan lah. Kerusi Parlimen Tanjung PI memiliki 53,528 pengundi. 977 daripadanya merupakan golongan kurang upaya OKU yang turut diberi perhatian oleh SPR semasa hari mengundi 16 November depan. SPR dalam pada itu mengesahkan sudah menjual 6 borang pencalonan bagi PRK Parlimen Tanjung PI setakat ini. 6 borang itu dijual dari 8 Oktober hingga semalam. Pembeli merupakan wakil daripada parti-parti utama. Kita boleh kata mereka yang membeli adalah parti-parti utamalah yang telah membeli. So 6 pihak telah membeli borang pencalonan, belum ada yang membayar deposit untuk kelar raya ataupun bahan kempen lah. Dan mereka sampai ke 2 hari bulan nanti masih boleh membeli borang pencalonan sehinggalah pencalonan tutup pada 10 pagi 2 bulan nanti. Persediaan menghadapi musim terkujuh, anggota keselamatan sepakat menjalani latihan operasi dan menyelamat. Juga perincian yang berkaitan pelancongan gastronomi. Jadi kita bersama Atira Rasuah yang berada di studio berita RTM Pahang, Kuantan. Silakan. Terima kasih. Di Malaysia, pelancongan gastronomi kian menjadi perhatian. Semestinya kepelbagaian menu tradisional menjadi tarikan. Walaupun sesetengah lokasinya jauh, justeru sempena Tahun Melaut Malaysia 2020, Pejabat Tourism Wilayah Timur menggunakan kesempatan ini bagi mempromosi makanan asli masyarakat di Pahang. Gulai tempoyak ikan patin di Temerloh, masakan asam rong berasaskan biji ketah di Jerantut dan nasi kebuli ayam yang popular di Lipis merupakan identiti negeri pantai timur ini. Konsep pelancongan gastronomi secara tidak langsung menambah pendapatan penduduk setempat. Tarikan-tarikan utama yang ada di sekitar Pahang, terutama sekali dari segi yang kata makanan, gastronomik. Seperti yang kita sedia maklum, kita orang kata apa, rakyat Malaysia ni memang suka makan. Okay, kalau ada benda yang apa orang kata makanan yang apa agak unik yang kita tak pernah rasa, so insyaallah kita akan apa cuba sedaya upaya untuk pergi try. Okay, especially kalau makanan yang viral apa tu lah. So daripada situ kita cuba ambil kesempatan untuk orang kata menggunakan apa produk makanan yang kita ada ni sebagai satu tarikan yang unik. Beliau berkata demikian pada program Authentic Pahang Exploration, menyelusuri ke beberapa lokasi ikonik serta meninjau menu istimewa di Temerloh, Jerantut dan Kuala Lipis. Program disertai 30 penggiat dan wakil agensi pelancongan, chef hotel serta pengamal media. Gulai asam rong, biji buah getah yang tak pernah pun dimakan, sama ni kecil-kecil main-main je, boleh dijadikan lauk sebenarnya. Jadi mungkin apa yang kita dapat ni, resepi-resepinya boleh kita ketengahkan lah untuk promosikan apa resepi asli dari negeri Pahang sendiri. Mungkin boleh dibawa kat resort tempat kerja untuk dipromosikan kepada pelancong-pelancong foreigner yang datang. Saya dah dapat tahu semalam dekat Temerloh, saya dapat dua jenis kuih, iaitu kuih pena dengan kuih dodo kukus. Itu memang simple tapi kita tak tahu. Generasi kita payah nak explore kan dia punya masakan macam tu. Memang senang. Jadi kemungkinan saya akan adaptasikan kuih tu menjadi dia berasaskan benda yang sama, benda bahan yang asli, tapi saya akan explore menjadi sedikit moden lah, macam kita akan isi dalam bekas-bekas yang cantik ataupun untuk menarik minat orang, tapi beralaskan yang daun pisang ke, bahan dia saya ambil yang tradisional punya. Promosi serta jualan produk industri asas tani harus berubah seiring perkembangan digital bagi menggalakkan lagi peningkatan jualan sekaligus menambah keuntungan. Justeru Jabatan Pertanian Pahang melancarkan Instagram khas bagi membantu usahawan industri asas tani. Industri asas tani memang kita adakan setiap tahun.
cara kita wujudkan kata IG industri, usahawan industri asas tani negeri Pahang, insyaAllah dia akan menariklah ramai lagi peserta-peserta muda di luar sana yang mempunyai potensi di bawah kata industri asas tani, terutama yang mikro lah. Yeah. Ini merupakan kali pertama kita lancarkan IG usahawan industri asas tani negeri. Sehingga kini 686 usahawan yang berdaftar dengan jabatan tersebut mendapat hasil pendapatan 84.5 juta ringgit. Secara purata, setiap seorang menjana pendapatan RM6,000 sebulan. Beliau menyatakannya sempena seminar cabaran usahawan industri kecil dan sederhana di era digital di Kampung Awah, Maran. Majlis perasmian disempurnakan Exco Pahang, Datuk Seri Insinyur Muhammad Sofi Abdul Razak. Persediaan dan latihan menghadapi bencana mampu menyelamatkan nyawa jika ditangani dengan betul. Kerana ini latihan simulasi operasi mencari dan menyelamat SAR secara koordinasi yang dilakukan agensi seperti bomber, polis, angkatan pertahanan awam serta Hospital Sultan Haji Ahmad Shah Temeloh. Situasi insiden tanah runtuh dipilih sebagai persiapan menghadapi musim tengkujuh. 50 anggota SAR menjadikan simulasi ini sebagai platform mempraktikan kemahiran dan ilmu dalam berdepan bencana sebenar. Tujuan simulasi latihan bencana ini diadakan adalah untuk kesiapsiagaan semua anggota, terutamanya anggota kesihatan dan juga agensi-agensi lain dalam menangani bencana sekiranya bencana besar berlaku. So, kita akan sediakan anggota-anggota ini dengan teori dan juga praktikal, macam mana nak respon bila terjadinya bencana di tempat kejadian. Okey, yang keduanya kita ada tuan apa yang berlaku sini. Paparan itu tadi mengakhiri bahan berita dari Pahang. Kembali bersama rakan penyampai di Angkasa Puri, silakan. Baik, terima kasih Atira, dan untuk perkembangan dari Bumi Kenyalang Pulau kita bersama Muhammad Azizi Rahim yang telah bersedia di RTM Kuching. Azizi, teruskan. Terima kasih Nazri di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sebuah syarikat hartanah yang berpengkalan di Kuching, Kenbase Group, diminta mempertimbang semula pelan untuk menjadikan lorong Stamping Tengah 5E di Shepherd View, Kuching sebagai laluan utama bagi projek pangsa puri mewah iaitu Royal Richmond Gold. Menyatakan demikian, Ahli Dewan Undangan Negeri Pending, Violet Yong berkata, jika pelan tersebut diteruskan, ia boleh mengundang risiko keselamatan penghuni 57 rumah di lorong terbabit yang didiami sejak 15 tahun lepas. Selain itu, ia juga boleh mengganggu ketenteraman penduduk dengan bunyi bising kenderaan yang lalu lalang serta bakal memusnahkan landscape sedia ada di kawasan perumahan itu. Jelasnya, penduduk terbabit pernah menyuarakan bantahan untuk menjadikan lorong itu sebagai laluan utama pada 2016, namun pelan tersebut kelihatan masih diteruskan kerana pihak pemaju sedang membina pondok pengawal di penghujung lorong tersebut. Violet bercakap kepada pemberita selepas menyertai sekumpulan penduduk mengadakan bantahan aman di Kuching. Beliau menedahkan pelan awal untuk menjadikan lorong tersebut sebagai laluan keluar masuk utama telah diluluskan oleh unit perancang negeri. Sehubungan itu, Violet bercadang untuk mengatur pertemuan antara penduduk, pihak pemaju dan unit perancang negeri bagi mendapatkan penyelesaian terbaik isu tersebut. Tiga rang undang-undang RUU baharu akan dibentangkan pada Persidangan Dewan Undangan Negeri DUN yang akan berlangsung bermula 4 hingga 13 November depan. RUU tersebut ialah Strata Subsidiary Title 2019, Strata Management dan N Sarawak Heritage. Sementara itu, dua RUU adalah pindaan iaitu Perpustakaan Negeri dan Sumber Asli. Menurut Speaker DUN, Dato' Amar Muhammad Asfi Awang Nasar, RUU Pembekalan atau Belanjawan 2020, Kerajaan Negeri akan dibentangkan oleh Ketua Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg merangkap Menteri Kewangan pada 4 November depan untuk bacaan pertama. Dua daripada tiga RUU akan dibacakan oleh Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan, manakala selebihnya oleh Menteri-Menteri penuh. Persidangan selama 8 hari itu bakal menyaksikan sebanyak 372 soalan berbentuk bertulis dan lisan yang telah diterima daripada 48 ahli DUN sehingga 18 Oktober lalu.
Daripada jumlah tersebut, 290 adalah jawapan lisan dan 81 bertulis, manakala sehingga pukul 1 tengah hari tadi, tiada usul diterima. Dato' Amar Muhammad Asfiah menyatakan demikian selepas mesyuarat pre-council bersempena persidangan DUN Sarawak di Kuching. Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Sarawak telah mengenal pasti lebih 100 lokasi berisiko tinggi banjir di negeri ini sepanjang tempoh monsun timur laut. Pengarahnya Khairuddin Rahman mendedahkan lokasi berisiko tersebut kebanyakannya di bahagian utara Sarawak. Di bahagian utara. Dan dijangkakan pada bulan 1 kita akan menerima lebih hujan di kawasan barat, iaitu di Kuching, Semunjan, kawasan Semerahan lah. Tapi berdasarkan kepada sungai dan juga keadaan ini, walaupun tabuan hujannya lebat, air banyak, kita takkan pada proses kesiapsiagaan jabatan pengaliran membuat laluan-laluan ini, membuat buka laluan air ini, kita jangkakan impak ini akan kurang lah. Monsun timur laut yang telah bermula bulan ini dijangka berakhir Mac 2020. Menurut Khairuddin, bagi memastikan bantuan diterima kepada pihak terjejas dengan kadar segera, 1,201 anggota bomba kini dalam keadaan siap siaga untuk digerakkan dengan cuti akan dibekukan jika terdapat keperluan. Beliau menambah, keanggotaan bomba akan dibantu oleh pasukan bomba komuniti, bomba sukarela serta pasukan tindak balas kecemasan komuniti, terutamanya di kawasan masing-masing, dan anggota bomba menggalas tugas yang lebih kritikal. Pengarah itu ditemui selepas merasmikan penutupan konvensyen ahli kelab keselamatan dan kebakaran kanak-kanak Kelab 3K di Balai Bomba dan Penyelamat Serian. Konvensyen Kelab 3K itu disertai 100 kanak-kanak berusia 4 hingga 6 tahun, melibatkan 10 tadika dan prasekolah di Serian yang bertujuan mendedahkan kanak-kanak dengan pengetahuan mencegah dan memadam kebakaran. Prihatin terhadap nasib penduduk terjejas akibat kebakaran yang hilang tempat tinggal di kampung Sungai Bedil Besar Kuching pada 6 Oktober lalu, Majlis bersama Jabatan MBJ RTM Kuching dengan kerjasama Kelab Rekreasi RTM bersama-sama turun padang bagi menyalurkan sumbangan kepada penduduk terlibat. Pengerusi MBJ RTM Kuching, Lydia Payarinut berkata, sumbangan berupa makanan, pakaian dan keperluan harian itu bertujuan bagi meringankan beban keluarga berkenaan. Lydia ditemui pemerintah RTM selepas menyampaikan sumbangan kepada mangsa kebakaran di kampung Sungai Bedil Besar Kuching. Dalam pada itu, penerima bantuan Awang Said Awang Masyur berterima kasih kepada RTM atas keprihatinan badan penyiar tetua negara itu. Saya Encik Awang Said bin Omanso berterima kasih atas sumbangan daripada RTM apa indah. Sudi menerima apa juga barang, saya banyak-banyak terima kasih. Oh, berasa bersyukurlah kerana ada bersempati dengan keadaan kami dalam kebakaran macam itu. Selain RTM, turut tampil menyalurkan sumbangan adalah beberapa syarikat swasta. Di Sarawak, 5 daripada 1,000 bayi yang lahir berpotensi pekak. Meskipun jumlah itu kecil, namun ia amat membimbangkan dan atas kesedaran itu, sebuah majlis kutipan amal akan diadakan pada 15 Februari tahun depan. Penasihat Sarawak Here, Datuk Seri Profesor Dr. Sim Kui Hian berkata, kutipan amal itu bagi membolehkan teknologi merawat penyakit genetik itu dibawa ke Sarawak. In the old days, before Professor Tang they all, people had to go overseas to have operation. Now if Professor Tang and his team of people, we not only do the implant when they are very young, 1 or 2 years old, we also with the expertise, they actually get a lot other doctors specialised in this to come to Sarawak. Datuk Seri Profesor Dr. Sim ditemui RTM selepas mengadakan kunjungan hormat ke atas Yang di-Pertua Negeri Tun Behin Sri Abdul Taib Mahmud di Astana Negeri Petrajaya Kuching. Kunjungan itu bagi bertujuan untuk menjemput Tuan Yang Terutama bagi merasmikan majlis itu yang akan berlangsung di Pusat Convention Borneo Kuching, BCCK.
Beberapa jalan utama di sekitar Tebingan Kuching akan ditutup bagi memberi ruang kepada acara Sarawak Regatta 2019 yang akan berlangsung bermula 26 Oktober hingga 3 November depan. Ketua Polis Daerah Kuching ACP Awang Din Awang Gani berkata, jalan utama yang ditutup adalah Jalan Main Besar dan Jalan Gambir. ACP Awang Din mendedahkan penutupan dan lencongan jalan sementara akan bermula pukul 8 pagi hingga 12.30 tengah hari. Ujar beliau, orang awam yang ingin menghadiri dan menyaksikan acara tersebut dinasihatkan untuk meletakkan kenderaan di tempat letak kenderaan yang telah disediakan di sepanjang kiri Jalan Tunku Abdul Rahman, Poliklinik Jalan Masjid dan Jalan Ho Hun Yeng. Beliau menerusi kenyataan memberitahu semua petak letak kenderaan di sepanjang Jalan Min Bazar menghala ke Jalan Tun Abang Haji Open juga akan dikosongkan pada 3 November mulai pukul 6.30 pagi hingga 4 petang. Orang awam dinasihatkan supaya merancang masa perjalanan masing-masing dan memilih laluan alternatif bagi mengelakkan kesesakan jalan raya. Setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Untuk berita seterusnya, kembali kepada Nazri di Angkasa Puri. Silakan, Nazri. Baik, terima kasih Azizi. Dari Sarawak dan seperti biasa, kita ke RTM Kota Kinabalu bersama Jovina Jin Lajim untuk laporan semasa. Silakan, Jo. Nazri, terima kasih. Salam sejahtera. Kerajaan negeri memperuntukkan geran berjumlah RM1 juta kepada badan-badan bukan kerajaan NGO wanita di Sabah pada tahun depan. Pemberian geran itu ditambah berbanding kira-kira RM700,000 pada tahun lepas. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Mohd Haji Mohd Syafiee Haji Abdal ketika mengumumkan geran tersebut berkata, kerajaan negeri sedia menimbang pemberian geran lebih besar pada masa akan datang. Kerajaan negeri juga akan menyalurkan peruntukan sebanyak RM10,000 bagi setiap NGO wanita yang terpilih dan aktif menjalankan aktiviti di negeri ini melalui Majlis Penasihat Wanita Sabah MPWS. Datuk Muhammad Syafiee menyatakan peruntukan dan bantuan berkenaan bagi membantu NGO wanita menjalankan aktiviti pembangunan wanita di negeri ini. Beliau berucap sempena sambutan Hari Wanita Peringkat Negeri Sabah 2019 di Kota Kinabalu. Dalam majlis ini, Pengerusi Persatuan Ibu Tunggal Karang Bunai Zainaba Abdul Syukur dinobatkan sebagai pemenang Anugerah Tokoh Wanita 2019, manakala Anugerah Khas Gender Balance Lelaki pula dimenangi Pengarah Hospital Kuala Lumpur HKL, Datuk Dr. Herik Kore. Selain itu, Anugerah Wanita Cemerlang dimenangi Pengetua Cemerlang, Maktab Sabah, Datin Nuinda Alias dan Usahawan Kecantikan Datin Sazarina Kua Abdullah dinobatkan sebagai pemenang Anugerah Usahawan Wanita Cemerlang. Anugerah Persatuan Wanita Cemerlang pula dimenangi Persatuan Rotary Club of Kota Kinabalu Pearl. Gading gajah pigmi Borneo yang mati dengan kesan luka disyaki akibat tembakan di sebuah ladang sawit di Beluran Jumaat lalu telah ditemukan. Perkembangan itu dimaklumkan Timbalan Ketua Menteri Sabah, Datuk Krishna Liu kepada media di Kota Kinabalu. Mengesahkan perkara itu dimaklumkan kepada beliau tengah malam tadi, Datuk Kristina yang juga Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar Negeri bagaimanapun enggan mengulas lanjut. It's still under investigation, but the task is discovered already. At this moment, I cannot reveal to you because we are still in the process of trying to catch. Datuk Kristina berkata laporan penuh akan dimaklumkan sebaik sahaja siasatan selesai. Jumaat lalu, seekor gajah jantan ditemukan mati di sebuah ladang sawit di Beluran dengan 5 kesan luka dipercayai ditembak selain kedua-dua gadingnya hilang. Gajah jantan dianggar berusia 25 tahun dengan berat lebih 2 tan itu dipercayai mati lebih 5 hari berdasarkan struktur badan gajah yang mereput. Setakat ini, belum ada sebarang tangkapan dilakukan. Kes disiasat di bawah Seksyen 25-1 Enakmen Pemuliharaan Hidupan Liar 1997 kerana memburu haiwan dilindungi. Seramai 27,802 warga emas di Sabah menerima bantuan orang tua BOT dengan jumlah perbelanjaan RM447,650 bagi tempoh Januari hingga kini. Peruntukan besar itu membuktikan semua lapisan masyarakat termasuk warga emas sentiasa dekat dengan kerajaan.
Menurut Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiee Haji Abdal, kerajaan akan terus memastikan tiada kelompok masyarakat tercicir menikmati pembangunan dan kemakmuran negeri. Beliau menyatakan perkara itu dalam ucapan sempena Majlis Sambutan Hari Warga Emas Peringkat Negeri Sabah 2019 di Dewan Masyarakat Papar. Teks ucapan beliau dibacakan Pembantu Menteri kepada Ketua Menteri Datuk Jimmy Wong. Majlis disempurnakan dengan lafaz perasmian oleh Yang di-Pertuan Negeri Tun Dr. Haji Johar, Datuk Haji Mahirudin. Turut hadir isteri Yang di-Pertuan Negeri, Toh Puan Hajah Dr. Nurlidah Tan Sri RM Jasni. Inisiatif penubuhan 7 pusat aktiviti warga emas PAWE di Sabah kini mencecah hampir 1,700 keahlian warga emas di PAWE Papar, Beaufort, Kuala Penyu, Tawau, Sandakan, Kota Kinabalu dan Keningau. Komunikator utama di setiap agensi di bawah Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia KKMM merupakan duta kecil dalam menyebar luas maklumat mengenai belanjawan 2020 dan isu semasa kepada akar umbi. Mereka berperanan memastikan setiap mesej yang disampaikan adalah tepat dengan memberi penjelasan menyeluruh kepada rakyat. Setiausaha bahagian kanan pengurusan KKMM, Muhammad Dia Haji Wahari menyatakan masyarakat perlu memahami hala tuju perancangan belanjawan 2020 dan pelbagai manfaat yang akan diperoleh bagi mengelak kekeliruan dan menepati hasrat kerajaan. Supaya mereka nanti dapat menyebarluaskan mesej ini kepada masyarakat umum dengan lebih tepat dan menepati apa sebenarnya hasrat kerajaan melalui bajet yang telah pun diumumkan baru-baru ini. Muhammad Dia berkata demikian kepada media selepas merasmikan taklimat khas belanjawan 2020 dan isu semasa peringkat negeri Sabah dan wilayah Persekutuan Labuan di Wisma Wanita Kota Kinabalu. Taklimat kali ke-11 yang disertai warga agensi di bawah KKMM dan badan berkanun ini bagi memberi peluang kepada peserta mengutarakan persoalan berhubung belanjawan 2020. Jabatan Pendidikan Negeri Sabah sentiasa terbuka untuk bekerjasama dengan pelbagai pihak dalam membangunkan ekosistem pendidikan yang kondusif serta melahirkan modal insan berkualiti selaras konsep sekolah milik masyarakat. Menurut Pengarah Jabatan Pendidikan Negeri Sabah, Dr. Misrin Radin, konsep sekolah milik masyarakat menjurus kepada kerjasama dan penglibatan masyarakat dalam membantu Kementerian Pendidikan merealisasikan pembangunan pendidikan. Ini kerana sekolah dan masyarakat merupakan entiti yang saling memerlukan dalam pembentukan modal insan. Beliau berucap dalam majlis perasmian sambutan Hari Kanak-kanak Sedunia Peringkat Sekolah dalam hospital yang disempurnakan isteri Yang di-Pertuan Negeri, Toh Puan Dr. Hajah Nurlidah Tan Sri RM Jasni di Hospital Wanita dan Kanak-kanak Sabah HWKKS di Likas. Turut hadir isteri Ketua Menteri Datin Sri Suryani Shoaib dan pengarah HWKKS Dr. Tan Bihwai. Dr. Misrin turut menzahirkan penghargaan kepada pihak hospital berkenaan kerana membenarkan pendidikan sekolah dalam hospital. Katanya, kemudahan tersebut membolehkan kanak-kanak yang menerima rawatan di hospital tidak ketinggalan dalam memperolehi pendidikan. Perkara ini selaras konsep setiap kanak-kanak di Malaysia mempunyai akses kepada pendidikan berkualiti. Lebih 50 kanak-kanak terlibat dalam sambutan ini. Baik, saudara, sekian berita dari Sabah petang ini. Kita kembali kepada Nazri di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Jivna Jinla Jim. Dan laporan integriti capaian perlu diperkemas agar tiada sesiapa tercicir daripada menerima bantuan zakat. Butiran ini antara paparan yang terlangsung JAKIM dari Komplek Islam Putrajaya. Kita bersama Aisyah Al-Basri. Silakan. Terima kasih Nazri Fahmi di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Integriti capaian penerima zakat daripada golongan asnaf hanya dapat direalisasikan apabila semua agensi kutipan zakat di setiap negeri telus dalam melaporkan kutipan dan agihan masing-masing. Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Seri Dr. Mujahid Yusof berkata, laporan ini secara tidak langsung dapat mengurangkan ketirisan dalam memastikan bantuan zakat sampai kepada golongan sasar. Jelasnya, konsep asnaf itu akan diperluas mengikut realiti kehidupan semasa dan tidak lagi tertakluk pada pembahagian sedia ada. Yang mengendalikan zakat perlu ada keterusan. Berapa dia dapat, dia kena bagi tahu. Berapa dia belanja, dia kena bagi
bagi tahu. Kalau dia berapa dapat kita tak tahu, belanja dia pun kita tak tahu di mana, maka very basic thing, ketulusan tak ada, macam mana you nak cakap tentang sampai atau tidak kepada sasaran. So these are all the issue yang dalam pertemuan saya dengan mereka tadi, seluruh negara dalam mewakili agensi masing-masing, saya harapkan governance itu sangat-sangat penting. Tambah beliau, selaras keperluan masa kini, cara kutipan dan agihan zakat perlu ditambah baik agar lebih sistematik. Ia bukan sahaja untuk memenuhi keperluan sara diri asnaf, namun zakat berdasarkan maqasid syariah untuk keperluan baharu agihan. Beliau ditemui selepas majlis perasmian sambutan bulan zakat kebangsaan dan ijtimak penggerak zakat kebangsaan di Sepang, Selangor. 8 anugerah disampaikan kepada penerima. Tak ada apa-apa rahsia ataupun seumpamanya, melainkan belajar dengan bersungguh-sungguh. Kemudian kita berdoa pada Allah Ta'ala nak dapat ilmu yang bermanfaat. Yang keduanya, mak bapak kita, jangan lupa, begitu juga dengan guru-guru kita yang mengajar, dan tidak ketinggalan kepada institusi yang telah memudahkan kita belajar, memberikan kewangan, iaitulah Lembaga Zakat. Untuk saya, Lembaga Zakat Selangor lah pada waktu tu. Cik Na pergi ke Lembaga Zakat Selangor di Bukit Rahman Putra. Cik Na minta bantuan pada dia permulaan untuk makanan kami. Kami perlukan makanan untuk untuk besarkan anak. Di situlah bermulanya diorang bagi surat-surat untuk saya isi, borang-borang untuk saya isi untuk saya lanjutan untuk sekolah anak, untuk hari raya, untuk bulanan, untuk makan, minum kami kat rumah. Dan selepas tu Cik Na ada produk buat sendiri dengan pekasam tu, Cik Na datang bawa sana untuk minta bantuan modal perniagaan untuk majukan bisnes. Sementara itu, dalam majlis berasingan, nilai alami dalam konsep rahmah terus diperjelaskan kepada masyarakat berbilang kaum dan agama dengan penganjuran program Clean and Green Harmony for All anjuran JAKIM. Program julung kali ini untuk mempromosi keamanan dan hubungan damai antara agama melalui konsep rahmatan lil alamin. Hari ini saya berada di Pulau Ketam, satu inisiatif yang kita sedang mulakan, iaitu inisiatif menjaga alam sekitar. Program ini dibuat bersama dengan rakan-rakan dari berbagai kaum dan agama untuk kita menggambarkan tentang kerahmatan Islam itu juga terletak kepada kita menjaga alam sekitar. Jadi salah satu nilai yang kita perjuangkan iaitu alami. Dia ada ramah, aman, harmoni, mesra dan alami. JAKIM giat perkemas modul sedia ada dan latihan komprehensif menerusi program Rakan Masjid dan Hospital Ramah. Pendekatan bertujuan menjadikan penggerak institusi agama negeri sebagai rujukan umat Islam. Sebenarnya program ini sudah ada yang dilaksanakan oleh sukarelawan, tetapi kita lebih berstruktur. Maknanya melalui Jabatan Agama yang akan pandu, yang akan beri nasihat, dan NGO inilah yang akan bergerak, sukarelawan yang akan bergerak, yang kita namakan Sukarelawan Rahmah itu. Beliau berkata demikian selepas menyantuni serta menyampaikan sumbangan kepada pesakit di Hospital Tuanku Jaafar Seremban. Sementara itu, dalam perkembangan lain, 4 buah pondok dan 25 pusat tahfiz berdaftar di Negeri Sembilan menerima RM2.7 juta daripada JAKIM. Menurut Yang di-Pertua Dewan Undangan Negeri Sembilan, Datuk Zulkifli Muhammad Omar, inisiatif tersebut bagi memartabatkan Islam secara holistik. Akan dapat menyatukan kerjasama antara JAKIM dengan kerajaan negeri dan Dewan Islam untuk melaksanakan program-program rahmah. Rahmatan yang amin pada diri kita, insyaAllah. Laporan tadi mengakhiri N5 dari Kompleks Islam Putrajaya. Kembali ke Angkasa Puri untuk berita selanjutnya. Baik, terima kasih Aisyah di Kompleks Islam Putrajaya. Dan seperti biasa, untuk perkembangan cuaca semasa, kita langsung ke Met Malaysia bersama pegawainya Abdul Aizad. Silakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini telah bermulanya fasa monsun timur laut yang di mana ia dijangka berlanjutan sehingga ke awal tahun hadapan, iaitu Mac 2020.
Kebiasaannya semasa fasa monsun timur laut ini, iaitu dijangka sehingga Januari 2020, hujan lebat dijangka berlaku hampir di kesemua tempat di pantai timur semenanjung Malaysia. Ia melibatkan kawasan negeri Kelantan, Terengganu, Pahang dan juga Johor Timur. Manakala semasa awal Januari sehingga ke Februari 2020, hujan lebat ini dijangka beralih ke negeri Sarawak dan juga Sabah. Maka orang ramai dinasihatkan agar lebih berwaspada terhadap amaran hujan lebat yang Met Malaysia keluarkan. Bagi paparan imej satelit pula, kita dapat lihat di sini terdapat kelompok awan aktif yang sedang bertambah dan juga membesar hampir di kesemua tempat rantau negara. Berdasarkan ketinggian dan juga ketebalan awan ini, ia menunjukkan keadaan cuaca di Malaysia adalah aktif dan juga tidak stabil. Bagi keadaan cuaca semasa pula, terdapat hujan dan juga ribut petir dicerap hampir di kesemua tempat di semenanjung Malaysia. Manakala di Sabah dan Sarawak pula, hujan dan juga ribut petir ini lebih tertumpu di kawasan Kuching, Serian, Samarahan, Betong, Sarike, pedalaman Kapit dan juga Limbang. Manakala di Sabah pula, ia telah bergerak ke pedalaman Pantai Barat dan juga Kudat. Kesemua hujan dan juga ribut petir ini dijangka berlarutan sehingga ke lewat petang. Sekian dahulu info cuaca buat petang ini. Walau di mana jua anda berada, pastikan cuaca di hati anda. Saya Abdul Aizat, Assalamualaikum. Lagi dalam N5, ahli jawatankuasa Karya Masjid perlu bijaksana agar tidak sewenang-wenangnya dimanipulasi dan diperalat mana-mana parti politik. Sekiranya ada Sultan Perak, Sultan Nazri Muizzuddin Shah bertitah, mereka atau penceramah perlu melepaskan jawatan. Titah baginda, tindakan sedemikian ibarat gunting dalam lipatan. Akhir-akhir ini, individu-individu daripada kumpulan politik tertentu telah menggunakan beberapa pertubuhan bukan politik dan bukan kerajaan untuk menembusi masjid dan memperkenalkan program tertentu untuk dijalankan dalam masjid dan dalam kawasan masjid. Program yang membawa jenama tertentu dijadikan topeng untuk melindungi niat sebenar yang tersirat. Sultan Nazrin bertitah ketika merasmikan persidangan jawatankuasa Karya dan Pegawai Masjid Negeri Perak di Ipoh. Baginda turut bertitah musuh utama yang berpotensi besar mencemari masjid dan memecah belahkan umah ialah kegiatan politik berpuak secara keterlaluan. Budaya memancing pengaruh dan mendapatkan sokongan politik hari ini sangat bercanggah dengan ajaran dan nilai-nilai murni Islam. Bandara ikonik baru di Malaysia Exchange Nur Anwar Sheikh kini dibuka bagi sewaan ruang pejabat dan komersial. Menara yang menjadi sebahagian daripada komponen projek Mega Tun Razak Exchange TRX itu akan mula dimasuki tiga penyewa pertamanya Disember tahun ini. Laporannya kita bersama wartawan Syabim Sharipan. Reka bentuk menara Exchange 106 yang serba moden dan mewah menawarkan ruang kosong terbesar di Malaysia. Ia memberikan kebebasan kepada penyewa untuk susunan atur yang fleksibel dan pelan reka bentuk dalaman terbuka. Awal Oktober lalu, bangunan itu telah menerima sijil perakuan siap dan pematuhan CCC yang menempatkan pengoperasian jenama terkemuka dunia.
struktur mega berkenaan dibangunkan Pemaju Hartanah Komersial Terkemuka Indonesia Mulia Property Development Sdn Bhd, iaitu syarikat subsidiari Mulia Group Indonesia. We take the time to understand the market and we build a solution that we see that fits the needs of our clients and our tenants. We will see the occupancy increase. We'll see dramatic moves again in occupancy once the full TRX development is complete. At the moment, we have HSBC are building their regional headquarters, Finbank are building their regional headquarters, yes. Lendlease is building the TRX Exchange Mall. We have condominium developments coming up by different developers also on the complex. So there's a lot happening in the net that will come online in 2020, 2021. Antara firma yang akan menyewa ialah perunding global Fortune 500, syarikat multinasional tempatan dan luar negara serta jenama e-dagang terkemuka dunia. Pihaknya turut menyasarkan 50% kadar kepengunian bangunan itu pada penghujung 2020. Mulia Group komited untuk meningkatkan sewaan bagi ruangan buncit sehingga 20 penyewa berbanding 5 penyewa setakat ini. Baik, saya sekarang berada di tingkat 57 bagi Menara Exchange 106 yang mana pada ketinggian ini sehingga ke bawah ia telah pun diiktiraf oleh CCC. Dan untuk maklumat anda, ketinggian keseluruhan bangunan ini mencecah 492 meter yang menjadikan ia sebagai 10 bangunan pejabat tertinggi dunia setanding dengan One World Trade Center New York dan juga Shanghai IFC. Menara Exchange 106 akan meneruskan legasi Mulia Group yang mana ia menyediakan pelbagai perkhidmatan sempurna dan juga ratusan peluang pekerjaan yang pelbagai dan mapan. Syamimi Sarifan, RTM. Pembangunan Zon Ekonomi Sempadan Khas SBEZ Kota Perdana di Bukit Kayu Hitam giat dijalankan. Ia menjadi fokus utama kerajaan dalam memajukan aktiviti dagangan di lokasi pintu keluar masuk di sempadan Malaysia, Thailand. Komitmen ke arah itu diperkukuhkan lagi dengan penyediaan RM50 juta untuk menggalakkan projek kerjasama awam swasta dalam belanjawan 2020 sebagai lanjutan pembangunan depo truk melalui belanjawan 2019. Wartawan Fakhrul Razi Ismail ada laporannya. Bukit Kayu Hitam bakal berubah wajah dengan pelbagai perancangan pembangunan sedang giat dilaksanakan. Dan SBEZ bakal memacu pertumbuhan ekonomi di kawasan ini ke tahap yang lebih baik dan setanding dengan kawasan industri yang lain yang lebih maju di negara ini. Dibangunkan di kawasan seluas 11,000 ekar, sebahagian besar kawasan dimiliki Perbadanan Kemajuan Negeri Kedah, PKNK, dan selebihnya Northern Gateway Sdn Bhd. Ia menempatkan zon industri, perumahan mampu milik dan mewah, kompleks beli belah, taman rekreasi dan pusat pendidikan. Pembangunan SBEZ turut melibatkan beberapa komponen lain seperti hub halal, logistik, pembangunan infrastruktur, jaringan pengangkutan rel serta jalan raya. Kesemua komponen berkenaan mampu memberi pelbagai limpahan ekonomi kepada rakyat. Pada masa-masa akan datang, kita nak menjadikan SBEZ sebagai satu bandar sempadan dan menjadi pintu masuk utama daripada Thailand ke Malaysia dan juga bukan sahaja Thailand tapi juga melalui Indochina, melalui jalan darat dan juga kereta api dan juga untuk kita nak berdagang dengan lebih luas lagi bagi menyokong dan juga untuk menyokong obor One Belt One Road yang dibangunkan oleh pihak China. Kerajaan akan menyediakan infrastruktur utama sementara sektor swasta akan melabur dalam aset perniagaan untuk memangkin pelaburan domestik berpotensi yang bernilai RM800 juta sekaligus menyedia peluang pekerjaan. Melalui pembangunan hub logistik, pastinya hubungan dagang dengan Thailand dapat diperkukuhkan. Untuk pada tahun hadapan, sejumlah 50 juta ini akan dibangunkan di kawasan seluas 1 hektar yang melibatkan pembangunan infra iaitu jalan, parit dan longkang dan juga pembangunan utiliti yang bagi menyokong
hub logistik di kawasan SBZ. Pembangunan ini adalah pembangunan yang tersusun, yang terancang, yang mana peruntukan ini diharapkan pada tahun ke tahun akan dapat ditingkatkan lagi, kerana kita berhasrat untuk membangunkan 11,000 ekar tanah di kawasan tersebut. Pergerakan kenderaan perdagangan juga semakin rancak apabila pintu sempadan Malaysia-Thailand di Bukit Kayu Hitam Danuk beroperasi 24 jam bermula 18 Jun lalu. Thailand merupakan rakan dagang kelima terbesar Malaysia. Jumlah perdagangan dua hala tahun lalu dicatat RM105.36 bilion dengan perdagangan sempadan sahaja menyumbang lebih 60% daripada jumlah perdagangan. Laporan Fakhrul Razi Ismail, RTM. Kembali semula di N5. Pengharaman Gomeng Inisiatif Jalur dan Jalan Meraih Manfaat Bersama yang diumumkan semalam tiada kaitan dengan sentimen perkauman maupun politik. Mengulas perkara itu di lobi Parlimen, Menteri Dalam Negeri Tan Sri Mulyani Yassin menegaskan pihaknya mempunyai asas kukuh bahawa komit berkenaan boleh menggugat keamanan dan ketenteraman awam. Bila kita dah wartakan, mana lepas tu susulannya ialah tindakan yang sewajarnya. Kalau masih dalam edaran di pasaran, kita terpaksa mengambil tindakan biasa untuk merampas kerana keputusan telah dibuat. Kita dah teliti dan kaji, memang ada asas kukuh, bukan kerana apa-apa sentimen ataupun tindakan terhadap mana-mana pihak, hanya berdasarkan konten, apalagi telah diedarkan dalam negara dan lepas itu dibantah ke sekolah. Jadi isu ini telah menjadi satu perkara yang agak serius. Sebab itu saya kena ambil tindakan secepat mungkin. Jadi menasihat, saya hanya nak menasihatkan lah, kalau perkara itu dah dikeluarkan larangan, elok daripada jangan kita baca dan elakkan daripada menggunakan buku itulah, komik itu. Ditanya kemungkinan komik tersebut masih terdapat di sekolah-sekolah terlibat, beliau berkata ia terpulang kepada Kementerian Pendidikan untuk bertindak selesaikan selain kebijakan pengurusan sekolah. Perkembangan sukan debaran menjelang perlawanan separuh akhir kedua Piala Malaysia di antara Pahang dan Kedah Sabtu ini semakin terasa bahangnya. Kesempatan utama Kedah telah bersedia sepenuhnya bagi mengharungi misi penting bagi 90 minit di Stadium Darul Makmur. Laporan kita bersama Rashid Jali di Alustar. Tanpa sebarang kelebihan selepas kadar seri 3 sama pada separuh akhir pertama di Alustar Sabtu lalu tidak menggusarkan kem Kedah, malah ketua jurulatihnya Aidil Syahrin Sahak yakin anak-anak buahnya mampu membuat kejutan ke atas Pahang. Semangat juang pemainnya sangat tinggi dan tiada sebarang tekanan dirasakan. Lebih mengembirakan, kesemuanya bebas dari sebarang kecederaan dan Aidil boleh memilih pemain yang sesuai beraksi pada perlawanan itu nanti. Namun begitu, beliau menghormati Pahang antara pasukan yang berpengalaman dan mempunyai barisan pemain yang mantap dari setiap sudut. Kita akan cuba apa yang kita tahu mana kelemahan. Kita sudah buat video analis dan bincang dengan player semua. So, insyaAllah kita tidak akan cuba buat atau ulangi yang mistake yang kita buat hari itu, dan saya takkan boleh bilang sekarang. So, we know what we can do better. Beliau menjangkakan perlawanan sengit bakal dihasilkan memandangkan kedua-dua pasukan idam ke pentas final. Untuk rekod, Kedah 11 kali layak ke final Piala Malaysia dengan 5 kali juara, manakala Pahang 8 kali ke pentas final dan 4 kali menjadi juara Piala Malaysia sejak ianya diperkenalkan pada 1967. Tugas berat menanti Kedah apabila bertandang ke Stadium Darul Makmur Kuantan Sabtu ini. Suka atau tidak, Kedah perlu memenangi perlawanan itu bagi menggapai impian layak ke pentas final Piala Malaysia selepas kali terakhir melakukannya pada tahun 2017. Persoalannya, mampukah Kedah mengulangi kejayaan tersebut? Laporan Rashid Jali untuk Sukan RTM. Sebanyak RM50,000 disasarkan untuk dikumpul melalui kerjaya golf amal Persatuan Bulan Sabit Merah Malaysia, Kuala Lumpur dan Loyat Group 2019. Kejohanan yang akan berlangsung bulan depan turut menjangkakan 120 peserta bakal mengambil bahagian. Menurut pengerusi penganjur Dato' Khairul Anwar Abdul Aziz, kejohanan tersebut telah bermula pada 2014 dan merupakan acara tahunan mencari dana bagi menampung keperluan Persatuan Bulan Sabit Merah Kuala Lumpur.
Skala kejohanan semakin berkembang sejak itu dan kali ini tumpuan utama adalah hadiah hole-in-one iaitu sebuah unit apartmen di Perdana Park Rawang yang bernilai RM320,000. This is the first time that we are doing a charity tournament at this scale. We started off in 2014, very small, but this year we are a bit more ambitious. We are hoping to raise about RM50,000 for our operations. Beliau ditemui pada sidang media kejohanan di Kelab Golf Tasik Puteri Rawang. Kejohanan akan berlangsung pada 16 November 2019. Tiga kategori medal ditawarkan masing-masing, kategori A handicap 0 hingga 12, B untuk 13 hingga 18, manakala C handicap 19 hingga 24. Juga tidak ketinggalan hadiah bagi juara gross. Kejohanan akan dilangsungkan mengikut format 36 stableford. Anime edisi 24 Oktober berakhir di sini. Lagi perkembangan berita-berita semasa, ikuti News 28 malam ini yang juga boleh ditonton melalui myclick.rtm.gov.my. Siaran berita RTM juga boleh diikuti melalui saluran MyFreeView 123 dan jangan lupa untuk live Facebook kami dan juga Instagram berita RTM. Saya Nazir Fahmi. Assalamualaikum dan salam sayangi Malaysia ku.